Hai, apa khabar semua? Hari ini saya ingin memperkenalkan produk terbaru daripada Arturo Home iaitu meja makan Brood. Okay, kalau korang tengok bahagian atas ni, dia terbuat daripada sintered stone yang berkualiti tinggi. Frame dan kaki Brood dining table ini diperbuat daripada kayu solid wood. Anda tak perlu risau sebab setiap bucu meja berbentuk bulat dan memang selamat untuk kanak-kanak. Ada banyak lagi kelebihan meja Brood ni tau. Jom saya tunjuk. Okey, kat sini saya dah sediakan bahan-bahan untuk kita nak rosakkan meja. Okay, kita cuba tuangkan saja sos cili dan lapkan dengan tisu. Mudah saja untuk hilangkan kesan. Kemudian, tuangkan kicap pekat dan hanya perlukan tisu saja untuk membersihkan kesan kotoran kicap tadi. Mudah bukan? Kita cuba pula pakai api. Lihat, tak ada kesan terbakar. Clear. Meja makan Brood ini juga anti-scratch. Lihat, tak ada kesan cala pun pada permukaan tabletop. Macam, menarik kan meja makan Brood ini? Jadi dapatkan segera di Arturo Home, hanya yang terbaik daripada Arturo Home.